Okay, the recording. Okay, let's start. Alright. Okay, so basically minggu lepas kita dah belajar tentang chapter 3. Kita dah masuk chapter 3. Saya terus start sebab saya buat rakaman just in case kalau korang tak faham ke, it's okay. Saya akan postkan link untuk recording supaya korang boleh review balik lah. Okay, kelas minggu lepas kita dah masuk chapter 3, separuh daripadanya. Alright, so it's about rate law and stoichiometry di mana kita belajar untuk tabulate stoichiometric table lah. Okay, ini sedikit macam review on what we have learned before. So last week what we have learned, we have actually learned for both system. Di mana untuk batch system, di sini untuk kita tabulate stoichiometric table. The reason why we tabulate the stoichiometric table adalah biasanya dalam soalan lah ataupun in real case study, what we are interested into is actually how much is product produced. So kalau contoh batch reactor, kita ada reaction yang involve, contoh yang tak tepat, A plus B to get C plus D. So dua yang pertama ini adalah kita punya reactant, dua yang kedua adalah kita punya product. And mungkin dalam certain cases kita ada inert ataupun solvent lah. So inert, solvent atau catalyst adalah benda yang hadir namun tidak terlibat dalam reaction. Which means dalam reaction, chemical reaction yang kita tulis tu A plus B to get C plus D, dia tak ada I. I can be inert, I can be catalyst, I can be solvent. Okay, so dalam any cases, in real case or even in exam, apa yang kita berminat adalah mole of the product after. So that is actually what we are interested into. That's why to be systematic, supaya kita lebih sistematik dalam mengira berapakah produk yang terhasil ataupun berapakah reaktan yang tinggal, kita pun buat table ni. So this is basically the reason why we learn about how to tabulate the stoichiometric table lah. So dalam proses kita tabulate stoichiometric table, we have to ensure that all the compound listed are in the table. So we have included here our reactant. We start with our reactant. Tapi ketika kita tabulate table ni, ingat tak? A ni mesti apa? Apa syarat dia? Siapa ingat? Siapa ingat? Ada yang menjawab kat chat ke tak? Tak ada. Okay, siapa ingat? Limiting reactant, doktor. Betul. Siapa tu? Okay, Insyirah. Betul. A ni kena limiting reactant. Maksudnya kalau dapat soalan, jangan proceed selagi awak tak tahu siapa limiting reactant siapa. Apa limiting reactant dia. Bila awak dah tahu apa limiting reactant dia, baru awak proceed dengan meletakkan limiting reactant tu sebagai A lah. Dapat limiting reactant, so initially how much is the limiting reactant, dia akan beritahu. Contohnya dia akan beritahu equimolar ke, kalau bukan equimolar, mungkin dia kata A 70%, B 30% was reacted for example. So it can be any lah. So since kita dah tahu limiting reactant apa, so kita pun boleh fill in. Tulis berapa initially A. So all the other compound, whether it's reactant B ataupun dia product, how much it is reacted untuk B ataupun how much it is produced untuk C dengan D directly depend on the limiting reactant itself. That is why changes ni akan depend dengan NA0. Initial concentration of limiting reactant A. Okay, so kita tulis initially berapa semua. Some cases, ya memang dia akan masukkan A dengan B sahaja reactant. Real cases, boleh jadi produk tu dah ada siap-siap. So kita kena consider jugalah. So initially kita kena tulis berapa benda tu ada. Kalau initially C dengan D memang tak ada, no problem lah. Ini akan jadi kosong lah kat sini. Ini akan jadi kosong. Tapi kalau dia ada value, you have to put. And then you write the changes.
whereby the changes would depend on the limiting reactant. Inert memang tiada changes lah supposedly. And then we calculate the remaining. Remaining is simply initial tambah changes. Kalau dia reactant seperti A dengan B, dia berkurang kerana dia react. Maka kat depan ni minus lah. So initial tambah changes, dia akan jadi deduct the changes lah. Kita dapat yang ini. Kita dah belajar kelas lepas. While the product, similarly the remaining would be initial plus changes. So if initially there is no presence of C and D, then it will be zero lah this part. But if initially it has some value, then we have this. Okay, so this will be our remaining for C and D product. So kalau soalan tanya, okay, finally at the end you have to calculate how much C produce. Dia nak jawapan akhir untuk ni lah. Okay, so you can complete and then you can even find the total amount in mole initially and also total amount in mole at the end of the process. So ini batch reactor system. So after certain time, berapakah total mole of product and unreacted material? With the note, theta ni apa? Theta is defined by theta of the compound. I ni any compound like any can be reactant, can be product, can be inert as well. So theta I, for example, theta A, can A is equals to theta I naught over theta I naught. A is the limiting reactant lah. So it's also equals to concentration initially of that species, let's say maybe species B ke kan, over C naught, kembali kepada limiting reactant. Boleh juga di-define dengan Y. Y is the mole fraction of that species. I can be BCD over species A. So dia kembali juga kepada limiting reactant. So kalau soalan tu bagi tahu dalam bentuk mole pun awak boleh cari theta. Soalan bagi dalam bentuk concentration pun awak boleh cari theta. Soalan bagi dalam bentuk mole fraction pun awak boleh dapat theta. Contohnya kan beritahu kan, initially mungkin dia kata equimolar of A and B was prepared in the reactor kan. So awak dapatlah theta B sama dengan kat sini atasnya 0.5 bagi 0.5. Dapatlah satu kan. Okay, that is batch reactor system di mana kita interested dengan mole di akhir. Okay, kan. Right. Macam mana? Okay. Ada cases, soalan dia bukan nak mole. Macam tadi kan dia nak mole kan. Dia nak mole. Ada juga cases soalan tanya berapakah concentration instead. Dia nak dalam bentuk concentration. Kita boleh manually kira concentration of A in the end. CA bukan CN. So it's the remaining. So kita boleh kira concentration of B juga melalui equation ni yang kita belajar kelas lepas. So stoichiometric table tadi kita boleh tukar menjadi ini. So tadi stoichiometric table tadi cover sampai sini saja. So kalau soalan minta concentration, awak boleh modify sebenarnya, tambah satu lagi belah kat sini, iaitu instead of NA naught, awak kira C. Awak kira dalam term of C naught lah. Dalam kes ni A ni ada concentration ni, this one represents CA lah. CA is equals to CN naught theta, CA is equals to CN naught 1 minus X. CB kat bawah ni lah sama dengan CN naught theta B minus X over 3. Okay. Yang ini sebenarnya saya ambil daripada satu reaction. So whereby the reaction involve something reacted with 3A reacted with 1B to get the product actually. That's why tiba-tiba ada 3 kat sini. Si korang pelik kan? So kalau nak refer balik, is actually this one lah. Sebab ni C over A, D over E. Saya just nak tambah je sebab dalam slide saya tak ada sebelah sini, which is the concentration. So saya pun ambil contoh concentration equation kat sini. Kita tambah buatlah yang ini. Okay. So this one is basically referring to the
coefficient So korang boleh modify korang punya stoichiometric table untuk tambah term concentration. Yang saya tak tambah dalam slide, saya tambah, saya buat sampai remaining saja. So korang boleh remaining ni in term of mole. So korang boleh buat remaining juga sebenarnya, tapi in term of concentration. So this was batch reactor lah. Then kita belajar pasal flow system. So flow system dengan batch system sebiji. Bezanya hanya pada ini, term ni. Instead of mole, kita dapat flow. Pun kita dah belajar. Dia sebiji je, rupa dia pun sama. Tengok kan? Yang ini dalam bentuk mole. Belakang ni 1 minus X, theta I, plus minus dia punya coefficient darab dengan X. Kalau flow, sebiji. Flow sebiji is just that N tukar jadi F. Okay, tapi up until here, alright, satu lagi adalah concentration lah. Sama juga flow system pun kita pun boleh modify table kita tu. Kalau seandainya remaining tu instead of kita nak cari F, yang ini kan dia tanya soalan mungkin berapakah flow rate of product di akhirnya. So kita pun dapatlah FC berapa dengan kiraan yang ini, FD berapa dengan kiraan yang ini. Inert of course sama je. Lepas tu unreacted material selepas certain time tu, selepas certain conversion tu, kita dapat tahulah dia punya nilai FB, FA pun sama. Tapi kalau soalan tanya instead of flow rate, dia tanya dalam bentuk concentration, so awak boleh modify, awak boleh tambah siap-siap table tu, since awak boleh bawa kan table tu. Modify siap-siap, tambah kat belakang term untuk CA, CB. Yang ni awak boleh edit je, tambah je awak punya table tu, modify table ni, tambah kat sebelah ni. Tak adalah pening, kalau nak kena kira balik, dah pening pula kan. Dengan stresnya jawab test tu kan. So tambah siap-siap kat sini dalam nota masing-masing. Buat berapakah remaining after certain conversion kan. Tapi in term of concentration. Buat C lah. Modify je. Tambah term ni untuk A, tambah term ni untuk B. Kalau untuk C dengan D, which is a product, instead of negative, awak akan dapat positif. So gunalah accordingly. Instead of B, to be C ataupun D. Macam tu je. Awak boleh edit sendiri. Okay. That story hanya terpakai untuk case volume tidak berubah. Okay. Case volume tidak berubah. Kalau ni kan, volume tidak berubah. Batch reactor definitely volume tidak berubah. So ini case volume tidak berubah, case liquid phase system. Sebab volume tidak berubah, so kita boleh directly guna stoichiometric table ni lah. Sama juga dengan flow system. Stoichiometric table untuk flow system ni boleh digunakan untuk case-case kita guna liquid system. Sebab volume berubah lah kan sebenarnya untuk PFR. Kita yang design nak cari volume tu. So dalam case ni, ini terpakai untuk liquid. Okay, liquid kita bolehlah guna yang ini. Untuk cari flow ataupun untuk cari concentration. Now, what if kita ada gas system? Okay, previously kita dah belajar kalau volume constant ataupun volumetric flow rate constant. Sebab apa? Sebab dia batch reactor ataupun disebabkan dia ni liquid phase. Atau sebab dia certain gas phase system. Bukan semua, tapi certain gas phase system lah. So dalam case batch ataupun liquid phase, volume constant pun volumetric flow rate untuk flows reactor lah macam CSTR, PFR. So dia volumetric flow rate dia constant. So kita pun gunalah stoichiometric table yang tadi. Tapi ada cases di mana volume ataupun volumetric flow rate ni berubah. Basically, ianya berlaku untuk gas. Gas. Kalau gas je, biasanya akan ada volume changes. Akan ada perubahan volume. So, bila ada perubahan volume, kita tengok satu case. Kena observe masa. Sekarang 11:19. Okay. So, untuk satu case ni, sebagai contoh, kita ada 1 mole of nitrogen react dengan 3 mole of hydrogen atom. Kita dapat 2 mole of ammonia. So, sini 4 mole, dia jadi 2 mole. So, bilangan mole berubah. Ni dalam case gas lah ni. So, in a gas phase reaction, a molar flow rate might change as the reaction progress. So, kat sini bila ada perubahan molar flow rate, ada juga kemungkinan perubahan kepada volume dengan volumetric flow rate. So, kat situ
akan ada perubahan terhadap kita punya stoichiometric table. Where stoichiometric table tu dibuat untuk mencari nilai mol ataupun nilai flow rate selepas satu reaction itu berlaku. Kita nak tengok berapa remaining lah. Sebabkan adanya perubahan volume, maka dalam kes ini kita kena consider, since this is a gas, kita assume bahawa ianya follow equation ni lah. PV is equal to ZnRT ataupun yang ni. Kita dah belajar pasal gas. Di mana P ni adalah kita punya pressure, V adalah volume kita. Z adalah our compressibility factor. Ini dah belajar dalam mass balance. Okay, and then R adalah kita punya gas constant. So, proportional unit. T adalah kita punya absolute temperature dalam Kelvin. Okay, so kita boleh guna gas law ni untuk modify, cari concentration. Okay, macam mana? Kita guna dulu PV equals to ZnRT ni. If we divide this gas equation at any moment in time, maksudnya selepas berlaku reaction, okay, kita ada term dia PV equals to ZnRT, dibahagikan dengan the one at moment zero. Initial lah maksudnya. So, final bahagi initial. Itu maksud dia. Kalau kita guna gas equation ni untuk final dibahagikan dengan initial, so basically what we do is actually PV equals to ZnTRT final bahagikan dengan P0 V0 equals to Z0 NT0 RT0 initial. Ini yang kita buat. So statement tu cakap macam tu. Bila kita bahagikan and kita modify, kita rearrange, kita dapat term yang ini. Ini selepas rearrangement of that term just now. Yang PV over P0 V0 equals to Z N R T over Z not N not R. R ideal gas constant tak ada not lah. T not. Ni kita bahagikan ni. Rearrange dapat benda ni lah. Dan Z over Z not is approximately 1. So kita boleh simplify equation ni. Okay, bila kita simplify equation ni, hilanglah term yang ini. Dan kemudian, term ni pula kita boleh simplify lagi. Macam mana kita nak simplify? Kita tahu NT. Mana nak tahu NT ni? Sebenarnya NT ni ada dalam, NT ni dah ada dekat dalam ini. Okey, dah keluar. Tengok ini adalah NT. NT adalah NT naught plus apa ni? DNA naught X. NT sama dengan NT naught plus DNA naught X. Saya pun masukkan. Saya tulis tadi. Okey. NT sama dengan NT naught plus NA naught dx. Itulah macam mana. Apa kita buat ni? Kita masukkan term ni dekat NT yang ni. So NT bahagi dengan NT naught. So NT equation tadi ya. Jadi dia pen lah. Nanti dia hilang. Okey, bila saya tukar, saya tulis dekat mana nak tulis ni. NT sama dengan NT naught plus, nak bagi susunan cantik, NA naught delta X. Kita bahagikan dengan NT naught sebab nak bagi SPG yang sebelah ni. Kita pun bahagikan dengan NT naught. Ni bahagi dengan NT naught jugalah. Semua kena bahagi NT naught. Ni pun bahagi NT naught. Ya, apa yang berlaku? Bila kita bahagikan dengan NT naught, ini sama je lah dengan ni ha. NT naught bahagi NT naught dapat 1. Ni 1. Lepas tu selebihnya ni lah selebihnya. Okey, jadi bila awak macam tu, awak dah bahagi semua, dapatlah yang warna hijau ni. Okey, awak dapat yang warna hijau ni. Okey, mana dia tadi? Okey, bila dia dapat yang warna hijau, term warna hijau ni kan. So awak boleh simplify lagi term warna hijau ni. Iaitu NA naught over NT naught delta, aku nak panggil ya. Delta ni is actually sama dengan epsilon. Ataupun kita kata epsilon sama dengan Y delta. Ni Y lah ni, NA naught over NT naught. So kita boleh simplify lagi. So this NT over NT naught is actually
1 plus term ni. So sama dengan 1 plus epsilon x. This is the epsilon. Delta ni kita dah belajar minggu lepas. Delta ni sama dengan stoichiometric. Dia consider stoichiometric product and reactant. So D dengan C untuk product. B dengan A untuk reactant. Satu ni adalah A over A lah. Yang mana yang reactant kita buat minus. Mana yang product kita buat positif. That one representing the delta. So kita dapat masukkan term ni, masuklah dekat sini. Dah masuk, dapatlah warna oranye ni. So V ni volume Volume final sama dengan volume initial darab dengan P initial over P final darab dengan T initial bahagi darab dengan T final bahagi T initial, sebab dia terbalik lah P kat sini, T kat sini kan. Darab dengan 1 tambah epsilon x ni, epsilon x ni. Epsilon sama dengan y a0 ni sama dengan n a0 n t0 ataupun f a0 over f t0 lah kalau flow rate. Darab dengan delta, ini delta. So kita dapat term yang ini. Okay. So apa yang kita buat? Untuk gas equation, kita consider perubahan volume afterwards kan. Okay, kalau kita tengok balik equation gas ni, saya cuba try adjust balik. Ingat, kita buat stoichiometric table ni, niat dia kita nak cari flow rate atau mole atau concentration selepas satu reaction itu berlaku at certain time or untuk batch atau at certain conversion untuk flow system, flow reactor lah. Jadi soalannya adalah berapakah concentration? Kita nak cari concentration sebenarnya. Dah macam mana pula nak cari concentration ni? Untuk cari concentration, kita boleh modify gas reaction ini. Gas equation ni. Macam mana kita modify gas equation? Kita pun define apakah itu concentration. So kalau concentration untuk batch reactor, concentration adalah mole bahagi volume. So kita bolehlah modify kat sini. PV equals to Z nRT kan? So mole bahagi volume. Kita balik pula. Pen. Okay, so kalau saya modify equation ni, saya kumpulkan dalam batch C equals to mole bahagi volume. So awak nak pindahkan volume ke sini, the rest selain mole awak pindah ke sini. So kalau saya pindah mengikut equation ni, saya dah paling slow ni. Baki kat sebelah sini adalah P over Z T. Dan terkumpul lah awak punya concentration iaitu N over V. Nampak kan? N over V sama dengan baki dia kat sebelah ni. P equals over Z T. Dapatlah yang ini. Ini kalau batch. Jadi kalau dia flow system, tukar je lah. Instead of N, kita buat F, flow rate. Instead of volume, kita buat volumetric flow rate. Dapat juga concentration. Sebab concentration dia dalam mole per decimeter cube. So kalau flow rate adalah mole per hour ataupun minute second macam tu. Volumetric flow rate pula decimeter cube per hour ataupun any time. Dapat juga nanti concentration mole, iaitu mole per decimeter cube. So gitulah macam mana kita modifikan gas equation ni untuk mencari concentration kemudiannya selepas certain reaction happen. Okay. Kita dah edit dah benda ni kan. Edit. Jadi total concentration pada akhirnya kita pun tahu sama dengan CT ni. Dan at the entrance initially this is the concentration. Sama je lah equation dia kan. Sebelum dan selepas. So kalau kita bahagikan sebelum dengan selepas ni, kita dapatlah term yang ini. Ini macam tadi lah, macam slide tadi ni. Okay, cuma bezanya ini adalah batch sebab dia dalam mole. Ini pula dalam bentuk flow rate untuk flow reactor lah. Okay, CSTR, PFR macam tu. So kita dapat juga benda yang sama. Jadi bila kita dah tahu term ni, apa kita nak buat dengan term ni? Kita pun masuklah dalam equation concentration ni. Tindakan yang sama juga dibuat untuk case ni. Term ni kita masukkan dalam equation concentration. Sebab concentration sama dengan mole bahagi volume. So ni equation volume ni kita masukkan dekat bawah sini. Itu seandainya batch tu dia boleh berubah volume ni lah. Untuk some cases only lah yang mana terlibatnya gas. Okay.
Kalau flow, kita ada volumetric flow rate. Volumetric flow rate. Jadi kita masukkan volumetric flow rate ni kepada V kat bawah ni. So any species, whether it's reactant or it's a product, after certain reaction happen, after certain conversion, this is the concentration in the end. So Cj, J itu any species lah. Cj is equals to flow rate of the species over volumetric flow rate. And volumetric flow rate after is equals to this term. Kita pun buat macam ni. Lepas tu kita rearrange. Okay, kita rearrange. Macam mana pula hilang term ni? Kan ada certain term yang jadi simplify kan? Okay, apa yang term yang hilang? T dengan over T naught dah dinaikkan. Adalah T naught over T. Z over Z naught dah dinaikkan. Masih lagi ada term. P naught over P dinaikkan, ada lagi term. So apa yang berlaku? Yang baki ni kita simplify kan. Dapat yang inilah. Okay. So FT ada. FJ ada. Tiba-tiba ada CT naught. Kenapa? Sebab CT naught sama dengan FT naught over V naught ni ha. V naught FT naught. Jadikan je CT naught. So kita simplify dapat term yang ini. So any species, contohnya CC, CD sama dengan CT naught darab FC lah, over FT darab P over P naught, Z naught over Z. Di mana case ni sama dengan satu lah. Darab dengan T initial bahagi T final. Dapatlah concentration tu. So apa yang telah berlaku? Dalam gas phase system, awak sebenarnya telah mengubah equation tadi. So kita boleh summarizekan equation ni kepada simplified equation. Macam mana pula awak simplified jadi warna merah ni? Okay, ni asalnya volume after. So kita tahu bahawa flow rate after total FT ni, yang FT term kat sini sama dengan FT naught plus Fn naught delta darab X. Ni mana dapat ni? Dapat dekat table tadi. Ya. Ni dia. Okay. Kita tahu term ni dah. Lepas tu selepas kita adjust gas equation tu, kita dapat term yang ini. Jadi dalam ni ada FT. Kita pun nak ringkaskan lagi. Term ni kita masukkan dalam FT. Kita masukkan dalam FT. Bila kita masukkan, kita boleh kembangkan lagi. Itu yang tiba-tiba ada benda ni. Okay, so kita kembangkan. FT sama dengan FT naught plus Fn naught delta X. So bahagi siap-siap lah. Semua term ni bahagi dengan FT naught. Okay, pen lah. Okay, pen sekarang 11.5. Okay, semua term awak bahagi dengan FT naught. Sebab nak bagi term jadi macam ni. FT over FT naught kan. So FT bahagi FT naught sama dengan FT naught bahagi FT naught. Tambah Fn naught delta X bahagi FT naught. Ni kita buat sama macam bash tadi lah ni. Yang ini dapatlah sama dengan 1. Nampak ni. Toing, dapat 1. Yang ini Fn naught, Ft naught ni sama dengan Y. Ni Y. Ini delta. Ini delta. Ini X. Ini X. Ni kita buat cerita yang sama dengan bash tadi. So awak pun masukkan term yang ini menggantikan Ft bahagi Ft naught. Dapatlah term yang ini. Term baru. So purple bertukar menjadi hijau. Kita simplify pula yang ini, gantikan dengan epsilon. Sebab epsilon sama dengan Y A naught delta. Delta tu ingat, delta tu macam stoichiometric tadilah. Produk dia akan jadi positif. So C over D pula. C over A plus D over A. Reaktan dia jadi negatif. Tolak B over A, tolak A over A ataupun 1. Itu delta. So kita dapatlah simplified term yang ini. Tapi akhirnya kita nak cari apa? Kita nak cari concentration. Bila kita nak cari concentration, kita pun masukkanlah term volume ini ke dalam equation concentration. So, kita buat tindakan yang sama terhadap flow rate lah. So concentration sama dengan F bahagi dengan V naught. Yang ini. Kita masukkan dalam term ni. Ataupun kita buat yang inilah. Cuma tadi bezanya kita gantikan term yang inilah. So bila kita modify,
dapatlah ini adalah CJ. Considering, semua kita dah consider semualah, kita dah consider untuk gas phase. So ini equation baru. So korang boleh create stoichiometric table yang baru considering CJ ni. Okay. Alright. So kita dah belajar macam mana kita nak buat stoichiometric table dengan niat mencari mole ataupun flow rate ataupun concentration of reactant atau produk selepas satu ketika untuk batch system atau selepas certain conversion untuk flow system. Kita dah belajar dah liquid, gas ataupun constant volume, flow pun kita dah belajar. Kita dah buat stoichiometric table tadi. Apa kesimpulan yang boleh kita buat? Okey, tengok ni. Katakan kita ada reaction melibatkan A reacted to B to get C plus D. Depan ni yang small letter ni adalah dia punya stoichiometric lah. So kalau dia liquid phase, flow reactor CB dengan CB, concentration of B is equals to flow rate of B bahagi volumetric flow rate of B. Kalau dia batch, instead of flow kita dapat mole. Instead of volumetric flow rate kita guna volume. So ni equation dia lah. Kalau tiada phase change, maka volumetric, which means tiada phase change tu dia liquid je, tak adalah liquid tiba-tiba berubah menjadi gas. Asalnya liquid, kemudian pun liquid juga. Reactant awak liquid, produk awak liquid. Okay, so if there is no phase change, then volumetric flow rate after sama dengan volumetric flow rate initially. V equals to V naught. Batch pun sama juga. Volume lah sama dengan V naught. Dalam kes ini kita dapatlah concentration. Ini yang awak buat sequential table tadi lah. Kita dapatlah yang ini. CB is equals to Cn naught theta B minus B over A X. Ini kalau liquid phase. Sama ada flow system, sama ada flow reactor ataupun batch reactor. Katakanlah dia gas phase system. Gas phase system, dia batch. So batch balik kepada equation untuk concentration sebab kita nak tahu concentration. Concentration sama dengan mole over volume. Kalau constant volume, lepas tu tiada perubahan volume, akhirnya dapat ini jugalah. Walaupun dia gas, tapi tiada perubahan volume, akhirnya dapat yang sama juga dengan liquid case tadi. Tapi kalau ada perubahan volume, maka kita kena define volume dia menggunakan gas equation tadi. Ideal gas law tadilah. Dan kita dapat cari CB dan sebagainya, concentration. Kalau dia gas, kemudian dia flow. So CB is equals to flow rate of P after over volumetric flow rate after. So since dia gas, dia flow, definitely there will be volume change. So kita kena consider gas equation dalam mencari concentration after. Okay, and then no phase change or no semi-permeable membranes, kita boleh modify lah equation atas ni untuk dapat CB is equals to this term yang panjang ni. Okay, this term yang panjang ni melibatkan perubahan pressure. Dia melibatkan perubahan temperature. Dan of course perubahan volume lah. Okay, katakanlah dia isothermal, melibatkan tiada perubahan temperature. Awak boleh buang term temperature sini. Sebab T0 sama dengan T. Dapatlah satu. Bakinya adalah kat sini. Tu yang hilang T. So dia isothermal plus no pressure drop. Soalan tu cakap kat sendiri. Dia cakap soalan, is it an isothermal reaction and there is no pressure drop. So awak pun boleh buang term P kat sini. Sebab P is equals to P0. So this term is equals to 1. Dapat lagi simple punya equation. So this is how you modify all the equation dengan niat mencari concentration remaining. Itu lah benda kita buat ni. So stoichiometric table tadi, ini asalnya stoichiometric table kan yang kita buat tadi dalam bentuk flow system. Awak boleh tambah kat sebelah sini concentration. Tapi yang ini adalah untuk no volume changes. Liquid contohnya. Still flow system tapi untuk liquid contohnya kan. Tapi kalau dia gas, kebanyakannya awak kena tambahlah kat belakang ni. Belakang tambah apa? Awak pun tambahlah ini. Ini jadi satu lah sebenarnya. So, dia jadi satu. Dia jadi yang akhir sekali sebenarnya. CA adalah CN0 bla bla bla. Yang panjang ni. Okay. Cuma awak boleh simplify. Kalau soalan siap-siap cakap there's no pressure change.
maka P over P naught jadi 1. It's isothermal reaction. T naught over T sama dengan 1. Mudahkan lagi lah macam tu. So nampak perbezaan kalau dia liquid system, dia tak ada kat bawah ni. Dia tak ada 1 plus epsilon X. Kalau dia liquid system lah. Tapi kalau dia gas system, automatically awak akan ada term kat bawah. So baca soalan, kalau dia kata this is gas system, maka jangan lupa kat bawah ni ada. Lepas tu ada temperature dengan pressure. Tapi dia kata, oh it's okay, it's isothermal, it's isobaric. So belakang ni buang lah. Macam tu. Ini adalah kolom ke berapa entah. Kolom ke 5. First column species, second column initial concentration ataupun initial flow rate atau mole kalau dia batch. Third column changes. Fourth column remaining in a form of flow rate. So pun buatlah kolom keempat iaitu concentration remaining. Keempat ke kelima. So buat 5 siap-siap. Nak datang tu bawa 5 siap-siap. Lagi senang awak buat terus dalam bentuk gas. Just ingat je, oh dia liquid lah, buang je lah kat bawah tu. Pening juga, asing lah liquid dengan gas. Bawa lah 4 stoichiometric table in the end. 2 untuk batch, iaitu 1 liquid, 1 gas. 2 lagi untuk flow reactor lah, CST-RPFR. 1 untuk liquid, 1 untuk gas. Itu kalau pening. Okay? Senang je, awak kena complete je. Okay, setakat ni ada soalan tak? Soalan? Tak ada saya consider tak ada. Okay. Sekejap, kat sini tak nampak, dekat dalam saya punya iPad baru nampak ada orang respons. Okay, so settle. Now, apa yang kita buat tadi adalah kita mencari concentration setelah sela masa ataupun at a certain conversion. Kita cari concentration dia kan, sama ada reactant boleh, produk pun boleh, ataupun inert sebenarnya patutnya berubah lah. Okay, jadi ini dalam semua ni, termasuk dalam ini juga, ni semua ada term conversion. Okay, what if soalan tak bagi pun conversion? Tapi awak kena plot juga stoichiometric table ni, jarang-jarang lah. So awak pun boleh juga sebenarnya define. C, concentration lah of species J ni kita boleh define simply with the, so without the presence of X pun kita boleh solve. Di mana FT ni sama dengan summation of flow rate of all species after. Itu just some notes lah. Biasanya kita nak lah X tu. Dan ada juga cases di mana there are phase changes, which means initially kita ada gas. Lepas tu gas ni react, dapatlah liquid pula. Ada gas ada liquid pula. So bila dalam case tu, kita dah kena consider before and after. So kalau case before, dia dalam bentuk liquid. So bila dia dalam bentuk liquid, P sama dengan P naught, T sama dengan T naught, theta sama dengan 1 lah. So awak pun carilah dia punya volume. Before condensation. Ini salah. Before condensation, awak kena kira dia punya volume. Knowing that epsilon sama dengan yn naught delta ni. Epsilon ni awak kena cari kan untuk equation ni. So awak kena cari dulu yn naught. Okay, yn naught ni adalah initial mole fraction of A. Dalam kes ni dia mungkin half-half lah. Sebab 1 react dengan 1. So sini 0.5 react dengan 0.5 lah ni. Jadi yn naught sama dengan 0.5 contohnya. Lepas tu darab dengan delta ni. So kena kira lah. Ini 1 tambah 1 dapat 1. So kat sini D over A. D tak ada kat sini. So C terus. C over A. 1 bahagi dengan 1. Dapat 1. Tolak B. 1 bahagi 1 juga. So 1 tolak 1 tolak lagi 1. Dapatlah negatif 1. So yn naught ni 0.5. Delta sama dengan negatif 1. Dapat negatif 0.5. Ni awak masukkan je kat dalam ni. Masuk, modify lah equation C tadi. Ni kan. Modify equation ni. So tadi kan P over P naught. P over P naught sama dengan 1. T naught over T sama dengan 1. So consider ini je lah. Consider yang ini sahaja. Itu yang tiba-tiba dia simplify jadi ini saja. Jangan terkejut pula, opsi simple sangat ni.
Dia dah buang siap-siap ni sebab kat atas ni. Dia buang dah. Dapat lagi tu. So before condensation ini keadaannya. But after condensation kita kena consider lah perubahan-perubahan yang ada. Okay, rasanya bila kita praktis soalan ni dia lebih jelas lah. Okay, so mole fraction of C at which condensation began and vapor pressure of C at that temperature. Ni antara benda yang kita kena consider lah. Kita ada sikit je masa yang ada sebenarnya. Jadi, lepas ni semua example. Kita try, tak tahu sempat ke tak, tengok satu question. So, kalau sempat-sempat, silap. Pernah nak share. Sempat, tak sempat, kita akan continue in the next class lah. Mana dia? Sekejap. Bukan yang ini. Okay, dah appear. Alright. Disebabkan kita hanya ada 7 minit je. Apa yang kita akan buat sekarang, okay, semua orang diminta untuk baca within 3 minutes and then kita just extract all the information only. Okay, saya bagi awak masa 3 minit panjang sangat. 2 minit je. Cuba baca soalan dan kita bincang apa soalan ni nak dan apa information yang ada saja. Okay? Sekejap lagi saya akan panggil seorang untuk explain apa yang soalan ni nak. So baca betul-betul. Okay. Lepas 2 minit, saya akan bagi seorang untuk cerita apa yang dia faham. What are the information yang boleh dapat daripada soalan ni dulu. Kita tengok list of name. Right. Saya panggil ni tak semua datang ni. Wan Muhammad Irfan. Ada tak Wan Irfan kat situ? Ada tak tu? Irfan ada? Mana pergi dah ni? Dayana ada? Ni semua dah hilang ni. Adlan ada Adlan? Ada. Siapa yang jawab tu? Adlan ada? Ada. Oh, dia boleh detect ni siapa ada siapa tak ada ni. Okey Adlan. Apa yang awak faham tentang soalan ni? Soalan ni untuk soalan A ke untuk semua sekali tak? Keseluruhan dulu. Keseluruhan dulu dia cakap soalan ni ada beri satu reaction gas phase
carry out in isothermically in plug flow reactor. Lepas tu operating condition dia 500 Kelvin and 6 atm. Okay, lagi. So reaction ni ada equimolar reactant. Lepas tu flow rate dia 2.5 mol per min. Reaction rate dia K equal to 0.1 at 400 Kelvin. With E equal to 85 kJ per mol. E tu apa tu? 80. E itu activation energy. Oh. Okay. So ini semuanya lah awak duk baca soalan je. Okay. Daripada soalan ni, apa yang awak dapat? Cuba point out dia punya information. Apa yang saya dapat? Kalau nanti awak tulis kan, apa yang awak akan tulis? Saya dapat Go for the first sentence dulu. An elementary gas phase reaction of N2 plus TH2 to get 2NH3. Apa yang awak akan tulis? apa yang saya akan tulis. Apa yang awak akan tulis dekat dalam kata jawapan kalau awak baca soalan, baca ayat pertama ni? Ya. Doktor, ini yang dia akan jadi A plus B sama dengan C tu ke? Betul. Awak Oh. dapat. Tapi sekarang awak tak tahu kan? Oh. Katalah kita tulis. Pertama awak tulis A plus B dapat C. Okay, lepas tu awak tulis apa lagi? Ni doktor kena cari dia punya limiting reagent tu ke? Ya, benar. Sekarang kita tak tahu mana satu limiting reactant lagi. Betul. Kita tengok kita tengok satu-satu. Sebabkan ada 1 minit. Sekarang 11:49, jadi saya tolong point out. Okay, kalau kita baca soalan, an elementary gas phase reaction. Bila kata elementary ni, maksudnya nanti awak boleh tulis RA equals to apa. Apa ni belum tahulah. Tapi disebabkan awak dah tahu dah reaction kat sini, at least awak boleh tahu RA is equals to K C. Seandainya ini adalah A plus B dapat ammonia, seandainya N2 adalah limiting reactant, kita boleh tulis RA sama dengan KCA kuasa 1, CB kuasa 3 kalau N2 adalah limiting reactant. Kita belum tahu ni. Okay? Tapi kita dah tahu siap-siap lah. Dia ni elementary. Kemudian dia kata isothermal. Jadi isothermal T sama dengan T0. Dia gas phase dan dia isothermal. So nanti kan saya tunjuk tadi kalau kita nak tabulate tu nanti kita akan consider a very lengthy equation Cj is equals to Cj not ke apa tah yang ada T over T0 tu. Yang ini kita boleh buang lah term ni sebab dia isothermal. So dia PFR. So kat sini awak kena cari F. Operating condition 500K 6 atm. So awak dah tahu dah dia punya temperature dengan pressure. Tapi isothermal. So T0, T sama dengan 500 lah. Equimolar reactant. Bila dia kata equimolar, 50% nitrogen, 50% hydrogen, awak dah boleh cari which one is limiting reactant. Nak tahu which one, buat macam hari tu saya ajar. Initially ada berapa, lepas tu ending ada apa. Apa yang hilang dulu. Nanti awak define lah, saya tak nak beritahu sekarang. Nanti kita buat on the next term lah. Nanti awak tahu which one. Nitrogen ke A, hydrogen ke A. And then susun accordingly. Susun balik equation accordingly. Okay, and then flow rate. With a molar flow rate of 2.5 mole per minute. Nampak ni mole per minute. So dia F lah. So F kita dah dapat dah. F naught. And then given the specific reaction rate, K sama dengan 0.1. Tapi K ni untuk condition apa? 400 Kelvin, bukan 500 Kelvin. Ini nilai K pada 400 Kelvin. So awak kena cari pula K pada 500 Kelvin. Energy, activation energy dia bagi siap-siap. So awak boleh carilah pada 500 Kelvin berapa pula nilai K dia. Then barulah jawab soalan seterusnya. Okay. So jangan lupa start dengan susun balik mengikut limiting reactant. Barulah nanti nampak A pun memang disuruh pun.
Construct a stoichiometric table and express concentration of each species as a function of conversion. So apa yang awak kena buat? Basically awak kena lukis balik table tadi. Table untuk flow reactor. Tapi dia isothermal, so awak boleh buang term temperature. Dia isobaric ke tak? Since soalan tak ada mention pasal perubahan pressure, high possibility is isobaric. So bolehlah buat P over P naught tu ataupun P naught over P tu sama dengan 1. So boleh simplify lagi lah. Awak boleh construct dah stoichiometric table. Ingat bila construct tu A mesti limiting reactant. Yang mana satu awak kira sendirilah. Nitrogen ke hydrogen yang limiting reactant. Dapatlah jawab A. B, compute the concentration of each species when limiting reactant is only 10% remain. Which means CN0 ni sama dengan 0.1 CA. Berapakah? CN0 pula, sorry. CA sama dengan 0.1 CN0. Terbalik. Jadi berapakah C, B, C, C? Ada C. Okay. CA, CB, CC. Kira berapa? Itu soalan dia. Dan buat pula C. If the reactor were replaced by CSTR. Tadi flow reactor. Tapi pula flow. Ni buat CSTR pula. What would be the required volume to achieve part B yang ini? Kena cari volume. Gunalah equation volume tu. FA0 minus FA over minus RA. Ni dapat daripada elementary tadi. Okay, sebab minus RA is equals to K CA alpha, tak tahulah 1 ke 2 ke 3, CB beta. Masukkan dalam equation untuk CSTR. Okay, yang ini awak boleh buat siap-siap sebab saya dah tunjuk soalan ni. Kemudian nanti kita bincang during the next class lah, next week. Alright, ada apa-apa soalan? Doktor, kan yang dia mention equimolar reactant tu kan? Maksudnya F feed dia nanti akan jadi 2.5 mol minit kan? Maksudnya dia punya maksudnya 50 WT tu untuk N2 dengan H2 lah kan? 50-50 macam tu ke? Kalau kita lukis diagram dia tu. Yang ni sama dengan 1 bahagi 2 lah. Equimolar kan? Oh. 1.25. Maksudnya flow rate dia akan sama ke doktor? N2 dengan H2? Tak, maksud dia kan bahagi 2 kan, equimolar. Ini flow rate total. So, N2 flow rate dia 1.25 mol per minit. Hydrogen bakinya lah 1.25 mol per minit. Oh. Okay, lepas tu awak kena carilah mana satu limiting reactant tu. Dah tahu kan initially ada berapa. So tengok nanti bila habis kalau kata full conversion, nitrogen habis maksudnya tolak 1.25. Hydrogen habis berapa pula sepatutnya yang hilang. Buat yang macam minggu lepas kita buat tu. Okay, faham. Faham kan? Okay, ada soalan lagi? Okay, tak ada Kalau tak ada, korang cuba buat soalan ni sendiri dengan considering limiting reactant. Lepas tu cari. Buat stoichiometric table, cari concentration of each species. Maksudnya yang term A ni maksudnya awak just tulis equation je lah. Tak selesaikan lagi concentration tu. Selesaikan nilai concentration tu pada B. Sebab table kan remaining tu kan concentration akhirnya. C pula cari dalam case CSTR berapakah volume. Okay, siapkan kita bincang on next class, next week on hari ni apa? Wednesday. Yeah. Alright. Bagi sesiapa yang tak sempat scan, saya tunjuk jap lah. Yang lain boleh leave lah. Terima kasih semua. Terima kasih doktor. Sama. Thank Terima kasih doktor. Thank you, Rara. Thank you, doktor. Welcome. Thank you, doktor. Welcome. Thank you, doktor. Welcome. Thank you, Doktor. Tim kita macam mana ni, doktor? Macam mana? Actually esok kan sepatutnya meeting kan. Esok. Kamis. Tapi now.